Skinak ke? Skinak mas. Rasa lu, rasa lu sikit. Anya itu. Ya tu rasa. Anya itu. Ui, makan juga. Dah ambil lah sote. Oh, ambil. Tuklah. Habis lah sikit. Tadi kata habis. Agak bigak sutih besar agak biar. Dengar mana ni? Abang tutup lah dulu. Dengar potato, potato, Mr. Potato nak Mr. Potato. Pandang gitu lah. Tu durian tu babi. Dah baik bazir. Tu masak. Kenyang. Kenyang ke durian? Dah habis kan? Kenyang. Terima kasih. Habis ni lagi dan... Nara. Ni, durian. Baik. Eh, leh.